Satu lagi antaran ke depan Orozco maukannya sentuhan ke dalam gawang sendiri Anugerah yang dinantikan ramai peminat bola sepak Malaysia iaitu Anugerah Bola Sepak Kebangsaan atau ABK bagi musim 2024-2025 telah berlangsung ABK ini diadakan bagi mengiktiraf usaha keras para pemain, jurulatih, pegawai dan penyokong sepanjang musim Liga Malaysia. ABK 2023 menyaksikan 17 kategori dipertandingkan. Satu kategori diperkenalkan semula iaitu penyokong terbaik. Seramai 498 pemain telah disenarai pendek berdasarkan penampilan bersama kelab masing-masing dalam Liga Malaysia. Ia kemudiannya dibawa ke jawatan kuasa saringan bagi ABK 2024-25 bagi membolehkan 10 pemain terbaik di senarai pendek dalam setiap kategori. Para pemain dipilih dalam setiap kategori mengikut posisi yang didaftarkan oleh pasukan masing-masing. 8 kategori diundi oleh 13 ketua jurulatih dan 13 ketua pasukan Liga Super, 13 ketua jurulatih dan 13 ketua pasukan piala MFL serta 26 wakil media. Pemenang anugerah pasukan terbaik diputuskan oleh ahli jawatan kuasa teknikal Liga Bola Sepak Malaysia atau MFL. Sementara anugerah Fair Play pula ditentukan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia atau FEM manakala bagi kesebelasan utama pilihan peminat dan gol terbaik Liga Malaysia 2024-25 pula dipilih menerusi undian penyokong. Pemain sayap Johor Darul Tazim FC, Arif Aiman Hanapi sekali lagi dipilih sebagai pemain paling bernilai atau MVP buat kali keempat berturut-turut. Arif turut merangkul dua lagi anugerah, iaitu pemain tengah terbaik dan gol terbaik Liga Malaysia bagi musim 2024-25. Jurulatih terbaik adalah Aidil Sharin Sahak dari pasukan Kuching City FC. Penjaga gol terbaik adalah Shihan Hazmi Mohamed dari pasukan JDT. Pemain pertahanan terbaik adalah Feroz Baharudin dari kelab JDT. Penyerang terbaik adalah Paulo Josueh dari kelab KL City. Pemain import terbaik adalah Bergson Da Silva dari kelab JDT, pemain muda terbaik adalah Hakimi Azim Rosli dari kelab KL City, penjaring terbanyak tempatan Liga Super juga dimenangi oleh Paulo Josue dari kelab KL City FC, penjaring terbanyak Liga Super juga dimenangi oleh Bergson Da Silva dari kelab JDT, manakala pasukan terbaik adalah pasukan JDT FC. Anugerah Fair Play jatuh kepada pasukan Terengganu FC dan penyokong terbaik adalah penyokong JDT. Bagi anugerah kesebelasan terbaik pilihan penyokong adalah Shihan Hazmi Mohamed, Jimmy Raymond, Pak Jun Heong, Feroz Baharudin, Nando Welter, Daniel Amir, Noah Wallain, Juan Muniz, Arif Aiman Hanapi, Bertsen Silva dan Faisal Halim. Bagi kategori MFL pula, pemain terbaik bagi piala MFL adalah Gabriel Nistelrooy dari JDT2, penjaring terbanyak piala MFL juga dimenangi oleh Gabriel Nistelrooy. Penyerang berbisa Johor Darul Tazim, Bergson Da Silva melihat, pencalonan pemain import terbaik anugerah bola sepak kebangsaan bagi musim 2024-2025 ini memberi semangat kepada dirinya. Penyerang berusia 34 tahun itu merupakan pemenang anugerah yang sama untuk edisi 2022 dan 2023. Kemenangan musim ini adalah kemenangan buat kali ketiga berturut-turut. Dalam kategori ini, beliau telah dicabar oleh rakan sepasukan, Juan Muniz dan pemain sayap Selangor FC, Alvin Fords. Ramai peminat menganggap Bergson sebagai pilihan utama selepas meledakkan 32 gol dalam saingan Liga Super, ini menjadikan beliau pemain pertama dalam sejarah Liga menyumbat 30 gol semusim. Pencapaian tersebut menyaksikan Bergson semakin menghampiri rekod penjaring terbanyak sepanjang zaman Liga Super yang dimiliki Indra Putra Mahayudin. Bergson mengakui, ini akan mendorongnya untuk terus menampilkan aksi terbaik di atas padang. Musim lepas menyaksikan Bergson sudah meraih gelaran juara Piala Sumbang Seh, Piala FA dan Liga Super bersama JDT. Beliau berpeluang menambah satu lagi trofi apabila Harimau Selatan menentang Sri Pahang FC di pentas final Unifi Piala Malaysia pada 26 April ini. Bagi Kapten KL City FC, Paulo Josue pula, ia melihat Johor Darul Tazim FC sebagai satu pasukan yang patut dicontohi jika pasukan itu ingin mencapai tahap yang lebih tinggi. Pandangan penyerang Harimau Malayah itu dibuat berdasarkan kejayaan yang dilakar Harimau Selatan terutama dalam anugerah bola sepak kebangsaan ini. Josue melihat, usaha keras JDT patut dicontohi KL City jika mahu mengembalikan kegemilangan pasukan itu. Untuk berada di sini iaitu ABK buat kali pertama bukan mudah tetapi untuk berada di sini setiap masa amat sukar. Itu sebab kita dapat lihat ramai pemain Johor di sini kerana mereka berusaha keras. Mereka banyak melabur untuk pemain-pemain mereka, mereka ada kemudahan yang bagus. Itu sebab mereka berhak berada di sini dan memenangi banyak trofi. Bagi kelab seperti KL City, mereka harus jadikan ia sebagai contoh jika mereka berjaya mengekalkan satu pasukan yang bagus, katanya selepas tamat acara ABK tersebut.